السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الى حضره النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى ال واصحاب الكرام الفاتح اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد اياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala rasulil amin wa ala ali wa sahbihi ajmain amma ba'du Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita berada di bulan Zulhijjah ramai di kalangan tetamu Allah daripada pelosok dunia datang menuju ke Makkah Al Mukarramah untuk menaikkan fardu haji kita doakan kalau kita suka doakan sahabat dan saudara mara kita menjadi tetamu Allah Semoga dia mendapat haji mabrur Besok satu hari sama ada kali pertama atau kedua atau ketiga kita menunaikan fardu haji Orang lain pula akan mendoakan keselamatan dan kesejahteraan kita insya Allah. Digambarkan tentang bagaimana tertibnya orang menunaikan fardu haji Dalam kitab memang senang Tapi nak melakukan amalan berterusan sepanjang beberapa hari 30-40 hari berada di kota Suci Makkah dan Mekah termasuklah di Madinah dan Menawarah bukan senang eh? Ya? ulang Nabi SAW menyatakan dalam sebuah hadis innamal hajju ash'asu aghbar memang orang-orang yang menunaikan farjuh haji itu ialah orang-orang yang berkadaan kusut masai dan serba-serbinya tidak terurus yaktina min kulli fajin amiq mereka itu datang daripada ceruk rantau yang jauh dengan ribut pasir dengan panas dengan debu maka mereka menaiki unta dan juga keldai dan juga apa juga keenderaan sama ada berjalan kaki dan sebagainya itu zaman dulu sekarang menggunakan kereta mewah daripada Jordan daripada Yaman daripada Emirat Arab Bersatu Rasulullah SAW berangkat menaikkan fardu haji dengan menunggang keenderaan kenderaan tu kenderaan tua Beraraskan tikar yang buruk, harganya tidak sampai pun empat dirham. Itu yang dimiliki oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kaldaida. Okay. Selagi seorang haji itu merendah diri dan menunjukkan kemiskinannya dan serba rendah dan mudah untuk mengharapkan kerelaan Allah Subhanahu Wa Taala maka sikap serupa itu adalah lebih baik dan lebih bersih lebih sempurna dan lebih mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala kan ada nasyid kan Iwan pun buat nasyid Raihan pun buat nasyid Rabbani pun buat nasyid semua dalam dunia ini semua milik Allah yang tuan-tuan jadi suami adalah akad sementara kita hidup bila kita mati, isteri kita itu menjadi ibu tunggal. Begitu juga kalau isteri kita mati, kita jadi ayah yang tunggal. Itu sementara. Kita ada ladang sementara. Kita ada ternakan yang banyak sementara. Allah bagi pinjam aja. Sebab itu haji ni dia merupakan suatu jihad yang dikatakan maliyah, jasadiyah, ruhiyah jihad harta, jihad tubuh badan dan juga jihad roh. Tiga-tiga ini dalam satu. Begitu juga jihad dalam medan perang. Dengan nyawa, dengan jasadnya, dengan harta yang dimiliki. Itulah yang dikatakan jihad. Lagi merendah diri di hadapan Allah, lagi Allah reda kepada kita. Nah, sebab itu kalau kita tengok tuan-tuan, kadang-kadang jutawan-jutawan, bila dia pergi haji, dia tidak pergi ihram yang mahal. Ihram tu ihram biasa je. Dia pakai capal, orang miskin pakai capal itu. Dia tak megah. Dia tanggalkan semua emas-emas yang ada. Dia tanggalkan semua cincin-cincin permata yang ada, dia tak bawa. Itulah sifat merendah diri. Pandangan hujatul Islam, Imam Al-Ghazali rahimahullah. Allah Ta'ala mengumpamakan keberangkatan menunaikan fardu haji itu seperti keberangkatan ke akhirat seolah-olah macam kita ni dipikul untuk disemadikan jambaran hajatul islam imam ghazali macam kita pergi haji itu macam kita menuju ke akhirat setiap anda mengurus sesuatu urusan dalam pelayaran itu hendaklah anda menggambarkan Sesuatu perkara daripada urusan akhirat Yang menyamai atau setanding dengannya Maknanya kita akan dihitung, akan dihisap Betapa banyak dosa kita daripada muda Sehinggalah usia kita mungkin lanjut Daripada kita bujang sehingga kita berkeluarga Dan kita banyak anak Anak-anak yang kita akan tinggalkan itu Pendidikannya Asuhannya Perangainya isteri yang ada suami yang ada itu semua adalah merupakan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita tinggalkan anak-anak ini dekat negara kita, kita menuju Mekah. Kan? Dengan penuh doa biarlah pemergian itu seolah-olah menuju akhirat. Kerana kita menjadi tetamu Allah Subhanahu wa taala. Ketika memberikan selamat tinggal kepada keluarga, teman dan rakan, hendaklah anda merasakan seperti mengucap selamat tinggal ketika dalam sakaratul maut. Belik tuan-tuan. Mati itu salah satu tetamu yang tak pernah diundang. Kita hantar SMS, WhatsApp, card, telefon, message kan. Tapi meninggal itu satu tetamu yang datang tanpa diundang. In, itu semua untuk ingatan kita ya. Ucapan selamat tinggal itu ketika dalam sakaratul maut. Seolah-olah begitu, seolah-olah bukan nak mati. Engkau ni ma macam doakan aku nak mati pula. Bukan, maknanya kamu pergi menuju menjadi tetamu Allah, nak mohon keampunan dan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau takdirnya kali ini penghabisan kita tak jumpa, kita jom, jumpa di hari akhirat. Semoga haji yang engkau tunangkan itu mabrur. Dan pula kalau kita yang ditinggalkan meninggal juga kau doakanlah di sana semoga kita juga akan bertemu nanti di hari akhirat. Kita kata orang yang pergi meninggal, rupanya yang ditinggal meninggal. Ha. Ha. Silap kan terbalik. Eh, kesian orang tua. Orang tua tu yang pergi 78 tahun. Yang ditinggalnya tu baru 50 tahun. Yang 50 tahun tu meninggal. Ha. memang main tahu kan? Okey naklah anda niatkan seperti menyediakan bekal untuk menuju ke akhirat. Bekalan kita ni, bekalan kita dengan doa, dengan munajat, dengan taubat. Begitu kan? Bila kita nak pergi dengan taubat kita, dengan munajat kita, pengharapan kita dan kita mengharap sesuatu kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah mengampunkan, meradai segala amalan yang baik yang pernah kita lakukan dan Allah mengampunkan segala dosa-dosa yang pernah kita lakukan sama ada sengaja atau tidak sengaja. Dan kita ketika mengingati jauhnya perjalanan yang akan ditempuh atau khawatirkan halangan dan rintangan dalam perjalanannya itu tidaklah mengingat pula jauhnya perjalanan ke akhirat jauhnya perjalanan akhirat akan menuju kepada alam marzah akan ditanya dalam soalan kubur akan bersemadi mengikut amalan kita kalau dulu kita hidup suka kawan dengan Quran, Quran kawan kita. Kalau kita dulu hidup kawan dengan masjid, masjid suka kepada kita. Kalau kita suka kepada orang yang suka berbuat baik, maka baiklah kawan kita. Sebaliknya, kawan kita panggung wayang, tika meko, main judi, konsert, supermarket. Besok nasib kita di sana seperti itu. Okey ibaratnya begitu. Baik. Jauhnya perjalanan akhirat. Mengingat juga tentang fitnah. Di mana ujian muknarakir dan seksaan yang akan dirasakan dalam kubur kelak. Kalau dipukul 70 hasta masuk dalam bumi. Okey. Lepas tu dicantumkan balik, disusunkan semula tulang-tulang yang hancur. Maka orang yang rakus dengan bumi akan berselisih tulang rusuknya sampai peringkat itu diingatkan tentang alam kubur jadi ingat seolah-olah orang pergi haji itu menuju kepada alam akhirat akan ada rintangan dan halangan kain kapan yang akan membalut tubuh anda sesudah mati ketika bersa'i antara sofa dan marwah endahlah anda menggambarkan betapa gusarnya anda ketika berulang alik antara dua neraca mizan atau timbangan di akhirat untuk menentukan mana satu neraca yang berat sama ada pahala ataupun dosa kan kita pakai pakaian ihram kalau perempuan penuh kecuali muka dan juga tangan baik kalau lelaki hanya dua helai yang selendang di tubuh dia dan juga apa yang dipakai sebagai kain dia maka kalau dia meninggal ketika dalam ihram maka ihram itu sahaja yang boleh membaluti jasadnya sebagai kain kapan dia baik ingat engkau kaya ke pangkat ke kau raja ke sultan ke kau gubernur ke kau sidang ke penghulu ke Wakil rakyat ke menteri ke engkau tukang kebun ke engkau orang biasa ke engkau kuli ke semua pakaiannya adalah sama. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsa'a wa ajsamiikum. Allah tak akan melihat rupa paras kamu dan jasad kamu. Bainallaha la yanzuru ila qulubikum. Allah nak melihat apa yang ada dalam hati kamu. Di mana neraca kita sama ada berat yang amal baik ataupun tidak. Ketika berukuf di Arafah anda menggambarkan betapa keadaannya berwukuf di padang mahsyar. Masing-masing membawa diri masing-masing. Buka kitab, buka Al-Quran, buka bocodok, baca doa, bermunajat, menyesali segala perkara yang pernah kita lakukan. Begitu juga perhimpunan padang mahsyar. Nanti masing-masing tak kenal. Suami, isteri, ayah, anak, ibu, cucu, cicit. Masing-masing sibuk dengan urusan masing-masing digambarkan berwukuf itu macam di padang Arafah. Ia adalah merupakan ringkasan yang saya petik daripada maksud yang dibicarakan oleh Imam Ghazali dalam perkara ini. Memanglah dia kata, tepat apa yang dianjurkan oleh Imam Ghazali itu. Moga-moga Allah memancurkan rahmat ke atas rohnya. Ini Syekh Al-Alawi bila mengingatkan daripada petikan Imam Ghazali mengingati tentang kubur, mengingati tentang mizan, mengingati tentang mahsyar dan pakaian putih yang kita berwukuf di padang Arafah mohon keampunan dan redha Allah Subhanahu wa taala. Dan dibalasnya dengan yang baik atas pertunjuk kepada kaum muslimin. Semoga apa yang diperkatakan oleh ulama-ulama silam itu memberi iktibar dan pengajaran kepada kita. Apabila seseorang yang baik, haji, tiba di tanah suci, dan tempat yang suci, niatnya suci, harta yang dia datang itu suci, badan tubuhnya pun suci, niatnya suci, rohnya suci, dia pergi ke tempat yang suci, itu mekatul mekaramah atau mesyarrafah. Maka Allah tambahkan kemuliaannya, hendaklah ia membesarkan Allah, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan lak wal mulk la syarika lak engkaulah raja engkaulah pemerintah tidak ada syirik dan tidak ada sekutu yang menyamai Allah Subhanahu dalam pemerintahannya hendaklah yang membesarkan Allah dan mengagungkannya sepenuh hati serta merasa hina dan rendah diri khuduq dan khusyuk dan merasa hiba terhadap Allah Subhanahu wa ia bersifat dan bersikap serupa itu di mana-mana saja di tempat-tempat suci yang dikunjungi di tanah suci kata makatul mukarramah sebab itu tuan-tuan tak boleh angkuh tak boleh sombong ini kita tuan ya sebab itu kalau kita tengok sama ada kamu berwarna hitam atau berkulit putih apabila kita dah mati yang berkulit putih pun dibungkus dengan kain kapan yang berkulit hitam pun dibungkus juga dengan kain kapan kain kapan yang sama tak ada nilai kulit putih Kalau dia sudah mati Tidak ada nilai kulit hitam Kalau dia sudah mati Maknanya sama Di sisi Allah Yang melainkan Membezakan mereka adalah Taqwanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Orang yang buruk mukanya Contohnya orang itu hina dina Orang tak pandang dia Nak berjalan pun payah Dua matanya buta Mukanya hodoh tapi kalau dia takwa, matinya besok kalau dibangkit di padang mahsyar, mata yang buta itu Allah ganti dengan mata yang cantik. Wajah yang buruk Allah gantikan dengan wajah yang cantik. Jadi hidup di dunia ni kadang-kadang kita janganlah angkuh sangat. Contohnya kadang-kadang orang Melayu ni minta maaf lah kan. Saya lah. Sebab saya pun orang Melayu macam tuan-tuan. Kalau kita tengok orang Myanmar umpamanya, soal sindiket dia nak minta sedekah itu, itu sindiket tu tentang soal lain. Kulitnya warna hitam. Baik. Anaknya mungkin dua tiga orang. Tempat tinggal tak ada. Makanan tak cukup. Pakaiannya serba murah. Kalau dia lalu di mana-mana restoran, lalu di tempat-tempat awam, orang tak pandang dia pun. Sebab pertama memang muka dia hodoh. Kan? Lepas tu dalam keadaan serba-serbi kurang. Dia miskin. Tak macam kita ada kereta, ada rumah ada keluarga, ada anak cucu yang cantik-cantik, segak-segak okay? jadi kadang-kadang kita pandang sebelah mata tapi ingat kalau kita memberi dengan penuh ikhlas dengan penuh ihsan kepada dia mungkin dengan sumbangan sedekah kita yang penuh ikhlas itu yang boleh memudahkan kita masuk syurga Allah Subhanahu SWT yang kita derma masjid sampai 2-3 juta tu nak tunjuk pada orang belum tentu Allah Subhanahu wa taala terima. Tapi yang kita sedekah sembunyi-sembunyi orang tak tahu ni kita Beri betul-betul ikhlas kerana nak tolong dia. Orang yang dia anggap hina, orang yang tak pandang dia, mungkin itu yang menyebabkan mudah kita masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan eh, ya? saya minta maaf kadang-kadang kita tengok kat restoran kan. Bila dia makan semeh mewah, orang yang datang tu miskin kan. Dia layan pun tidak siapa Kadang-kadang dia bagi salam, jawab salam je pun tak jawab. Sombong kan? ialah yang datang tu orang buta, orang miskin, orang hina. Kita ni orang kaya, orang senang, orang pandai. Kan? Mewah, makannya bersedap. Ya tuan -tuan, tuan, tuan cuba tanya orang miskin. Kadang-kadang orang miskin ni tengok orang kaya tu makan tengok, hati dia nak juga. Tak percaya cuba bagi satu hidangan kat dia dia suruh makan. Pasti orang miskin tu makan. Tapi kita kadang-kadang kita ni sombong. Sombong macam mana? Sebenarnya apa yang kita makan sedap tu tuan-tuan Kata contohnya Kita juga pernah makan sedap, sedap ni Tak boleh nak dimakan Cuba bayangkan Yang sebelah ni Udang Udang tu sekilo 60-70 ringgit Ketamnya lagi Sotongnya lagi Kambing bakarnya lagi Lembu rendangnya lagi Ayam tu 2-3 jenis ayam dimasak Kan sayur 2 tiga jenis sayur, sayur Pusing meja bulat ni penuh banyak hidangan daripada orang. Yang nak makan 4 orang. Jin 4 orang, 8 orang. Punya mewah. Bila datang orang miskin, dia tengok teringin tu ada. Yang tengah-tengah tu, ikan siakap ke ikan lampu tak tahu. Tengah-tengah. Ibu. Orang kerapu lah yang paling mahal. Sekilu 40 ringgit eh. Allahu Akbar. Saya nak tanya. Ke? Saya nak tanya je. Tuan-tuan yang marah. Ha. Yang kita mewah sangat hebat tu. Bila masuk terlepas daripada kita punya khalkum ni, jadi apa dia? Akan masuk kepada ma'idah kita, dicernakan jadi makanan, vitamin yang ada itu jadikan tenaga kita, lepas tu hampas dia akan keluar besok pagi. Betul tak? Yang miskin tu, yang miskin tu, hanya makan nasi dengan kuah kari. Tak ada apa-apa. Kuah kari dengan nasi. Tapi dia masuk ke dalam, lepas daripada Halkom dia masuk ke maidah juga akan jadi hampas najis juga dia punya endingnya sama tapi oleh kerana dihidangkan dengan keistimewaan maka orang yang kaya-kaya terlalu sombong dengan orang yang miskin kita nang-nang makan VIP ni tuan eh, lain rasanya pasal apa? kita tak nak pun orang sajikan juga kita diam je orang tanya tuan nak makan lagi, nak tambah lagi. Lepas tu kalau dia dah diangkat habis tu, datang lagi pinggan. Saya tengok berapa kali pinggan nak masuk ni. Kat rumah satu pinggan dia kan? Hajar semua, kat rumah berapa pinggan makan? Satu pinggan kan? Itulah makan kuih, itu yang makan buah. Tak, tarik sana, tarik sini, tarik sana, tarik sini. Nekmat tak? Nekmat. Tak salah. Bagi saya, kemewahan tu tak salah. Tetapi ingat, Jangan jadikan kita sombong. Makin banyak nikmat Allah kurniakan pada kita, jadikanlah kita orang yang bersyukur. Jadikan kita orang yang bersyukur. Ini digambarkan bahawa menunaikan fardu haji, merendahkan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Baik. Memperbanyakkan tawaf, ha, cuma satu. Mungkin bagi orang muda Pagi lepas subuh boleh umrah Nanti lepas maghrib Dia pergi lagi tanim untuk umrah Sebab orang muda ni tenaga dia kuat Satu hari boleh dua kali umrah Betul tak? Bila ditanya Dia orang hotel dia cerita Aku Alhamdulillah Aku dapat sebelas kali umrah dekat Mekah Yang orang tua tujuh puluh tahun tu Aku mat baru tiga kali jadi kecil je nampak yang umur 78 tahun tu dapat umrah tiga kali. Yang kawan sembang kemah. Sambil-sambil hisap -sambil ukuk tu... Aku kata umrah sebelas kali. <gulis> Jadi yang tiga kali tu... Terkelip, kelip, terkelip, kelip. Jadi saya kata beginilah. Memang tak nafi. Hadiah dan juga pahala umrah itu besar. Tapi bagi orang yang mempunyai keuzuran masing-masing... Tolong banyakkan tawaf ketika berada di kota Mekah. Sama ada dia pergi umrah ataupun pergi haji. Kerana pahala tawaf itu untuk memperbanyakkan tawaf. Lebih baik daripada kita yang tak mampu untuk memperbanyakkan umrah. Kerana yang susah umrah tu apa? Sa'i dia tu. Betul tak tuan-tuan? Sa'i tu lama, lebih lama daripada tawaf. Habis kalau umur dia dah 78 tahun, tak akan nyusahkan orang. Sa'i. Jadi itulah tuan-tuan. Baik kita baca tuan. Adalah dituntut agar ia memperbanyakkan tawaf berkeliling Baitullah sekadar yang mampu kemudian bersembahyang dah habis tu sembahyang tawaf lah sembahyang di situ dan ada satu riwayat yang mengatakan anna man tafa usbu'an kana lahu ka'id li raqabatin sesiapa yang bertawaf berkeliling Kaabah sebanyak tujuh kali Maka pahalanya sama seperti seorang yang merdekakan seorang hamba Jadi contohnya beginilah Kita ni orang yang lemah Lepas maghrib pelan-pelan dapat lima kali Lima kali tawaf sampai hajat arsuat lima kali Maka masuklah isyak Lepas isyak tu Sambung lagi dua Tak masalah Cukupkan tujuh Lepas tu semayang sunat tawaf Baru balik hotel Yang kat hotel tu Paling-paling handal pun pertama sembang yang kedua, kisah hukum. Kalau oh, yang kisah hukum lah. Iya, orang Melayu kisah hukum. Orang Indonesia lah yang kisah hukum. itu sembang. Daripada sembang, lepas kisah tu, tawaf dua lagi sambung. Lepas tu, sembang sunat. Duduk sekejap. Baca Quran. Kalaulah hotel tu, tutup makanan habis. Turun bawah, makanan banyak. Kalau setakat nak kenyangkan perut untuk tidur tak kebulu modal 5-6 rial belilah apa yang patut makan untuk bekal tidur boleh paling handal untuk bekal tidur yang tidak sakit perut wallahi saya sebut wallahi macam sumpah kan tuan-tuan makanlah tamar sebelum tidur tiga atau tujuh biji memang tak makan nasi insya Allah tak sakit perut insya Allah tidak mudarat tuan-tuan kerana itu adalah merupakan makanan yang penuh dengan keberkatan Lepas tu minum air zam-zam Balik Mekah jadi kurus Jadi slimnya Hajah umur 70 tahun Eh nampak slimnya Macam prima donna hmm, Ustaz Fauzi pun terkejut Eh hajah kan ni eh? Haa sungguh Ini Tambah balik haji Tengok Saiz XL dari 2X dah Pasal pun makan nasi Arab banyak Jadi nak disebut Jangan gaduhkan makan dekat hotel saya minta maaf lah tuan-tuan Kita ni orang biasa Ada orang yang VIP Ada datin kat sini Minta maaf lah kalau ada datin Datin Sri ke Takut terlajak saya cakap kan Sebab standard datin kat Selangor tu Anak-anak saudara saya je Jadi kalau saya, saya gundu kan dia peduli apa aku Tapi aku tak ada datuk Dia yang nak pangkat sangat Bayarlah Pak Cik dia tak payah Aku tak perlu pun Besok kalau mati pun Bukan muka nak kena tanya aku pangkat apa Janji aku sembah yang Sembah Allah sudah Jadi nak saya sebut kita ni orang kampung biasa, orang awam biasa kan. Makanan biasa. Jangan jadikan benda-benda yang menjadi kemewahan itu menjadi batasan kita. Nanti kalau tertinggal makan ke hotel nanti rugi kita dah bayar dan sebagainya. Tak ada begitu tuan-tuan insya-Allah. Allah akan memberi mengikut apa yang kita niatkan. Insya-Allah. Maknanya kalau pergi haji jangan lupa. Jangan lupa banyakkan tawaf satu termasuk saya. Jangan lupa juga suka membaca Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Jangan kalau kabut nak balik. Asal lepas maghrib nak balik. Lepas subuh nak balik. Lepas insya' cepat nak balik. Nak cepat-cepat balik tu. Kalau kat Malaysia, kita tengok astro, tidur pukul 12. Dekat Masjidil Haram, lepas insya' contohnya, pukul 9, takkan pukul 9.30 setengah nak tidur. Ha, tapi tanya. saya dengan Ustaz Fazil kurang sama juga. Iman pun tak kuat juga. Jangan suka duduk dekat tangga. Minta maaf lah. Sebab tangga tu macam-macam orang. Sebab Kaabah ni dilalui oleh perempuan dengan lelaki campur. Kalau Masjid Madinah memang asing perempuan dengan lelaki. Orang naik tangga ni kebanyakan orang bukan pakai stokin sangat. Perempuan kan macam-macam bangsa. Habis kalau nampak asyik duduk tepi tangga tu, saya dengar Hidin, nampak betis putih je lama-lama, bukan tengok Kaabah, tengok tangga Kaabah tu. Saya minta maaf lah. Saya pasal dah terkena je. Lepas tawaf ni, puluh-puluh ni, dia duduk Dia nak Kaabah Paling-paling-paling Astaghfirullahaladzim Balik saya tak boleh jadi Pukul 2 pagi ni Aku tak boleh Sebab apa? Banyak maksiat daripada Pahala Tak sungguh Ini saya mengaku Tak boleh Jadi alang-alang beb Jangan Itu kan Haji Kalau duduk tepi tangga Bahaya Waktu kan tepi tangga kan orang kadang-kadang Angkat kain Angkat kain Jadi kita ni Tengok orang kat angkat kain je kerja Apa hal duduk tepi Kaabah je tu patut-patut dah pahala jadi dosa. orang perempuan tak apalah sebab dia bukan dosa sangat apa orang lelaki ni ingat alih-alih sangat ke ni? tak ada, lebih kurang aku je ha. sebab orang asing daripada Melayu dia dia apa? dia pakai selojin dia dia pakai sari dia kan ha. dia akan kira macam kita pakai okay, stokin, tak pakai okay, stokin Allahu Akbar jadi itulah tuan-tuan sesungguhnya Allah SWT akan memberi keberkatan kepada kita orang yang suka bertawaf seperti mana membebaskan seorang hamba abdi riwayat yang lain pula mengatakan anna ta'ifa bil baiti la yarfa'u qadamahu fi tawafihi wa la yada'uha illa muhiyyat anhu sayyi'ahu Au kutibat lahu hasanah Ini sayi'ah ya Muhiyat anhu sayi'ah Au kutibat lahu hasanah Au rufi'at lahu darajatun Dan seseorang yang bertawaf Berkeliling ka'bah Dan tidak mengangkat kakinya Dan tidak meletakkan pada setiap tawaf melainkan dihapuskan daripadanya sesuatu kejahatan sekali langkah sahaja setapak ke hadapan akan dibuang segala kejahatan dan ditulis baginya suatu kebajikan dan ditingkatkannya suatu darjat untungnya muhayyat anhu sayyiatun au kutibat lahu hasanatun au rufi'at lahu darajatun setiap langkah yang kita lakukan hilangnya segala kejahatan akan ditulis segala kebaikan dan ingat Allah akan angkat darjat orang-orang yang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah tawaf di Baitullahil Al Atiq riwayat yang lain mengatakan annaha tanzilu fi kulli yawmin ala al-bait 20 wa 100 rahmatin wa 60 minha lit-ta'ifin wa 40 lil-musallin 'inda al-bayt wa 20 lin saya nak yang ketiga lah, konon-konon nak mula-mula tengok Kaabah tapi lama-lama tengok orang yang nak pergi Kaabah tinggal Kaabah tu ha ertinya bahawa pada setiap hari akan turun ke atas rumah suci iaitu Baitullah itu Kaabah itu sebanyak 120 rahmat 60 rahmat dikhususkan untuk orang-orang yang bertawaf Allahu Akbar yang 40 rahmat lagi untuk orang-orang yang bersemahyang salat di masjidil haram dan 20 rahmat yang baki untuk orang-orang yang merenungi rumah suci Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah susahnya Nabi Ibrahim membina Kaabah susahnya Nabi Ismail dengan tenaganya batu-batan yang ada untuk membuat Kaabah untuk memuliakan tempat yang suci. Sebab itu tuan-tuan, aura di Kaabah itu yang paling besarnya adalah Hajar Aswad. Hajar Aswad itu merupakan batu yang bukan daripada bumi. Batu daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kajian daripada Amerika angkasa lepas bahawa pusingan bumi ni gelombang bumi ni Kan kalau kita guna handphone kan guna gelombang, sistem gelombang kan, satelit. Bahawa ada satu tempat, gelombang aura ni yang bukan macam biasa. Bila NASA tengok, rupa-rupanya dia, dia berada di Makatul Mukarramah. Iaitu, Hajar Aswad itu bukan seperti batu yang ada di bumi. Itu adalah daripada syurga Allah SWT. Sebab itu dia punya aura dia, gelombang daripada daripada Hajar Aswad itu menentukan tentang pusingan bumi hebat dan tuan ya eh? itulah yang di antara mukjizat kebesaran yang Allah berikan kesucian kepada Kaabah itu adanya hajar hajar aswad ketika bertawaf hendaklah ia memperbanyakkan membaca al-Quran dah tak ingat apa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar berzikir dan berdoa munajat Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Pun boleh. Terutama sekali bacaan-bacaan wirid di dalam tawaf. Memang ada kan 1 2 3 4 5 6 7. Bawa buku kecil tawaf tu dengan tujuan supaya kita tak lupa pusingan kita. Kalau kita main rambang rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar eh 6 ke 7 ni 6 ke 7 ni 5 ke 4 5 ke 4 lupa jadi untuk mengingatkan itu bawalah ingatan buku kecil untuk kita baca ndaklah ia memperbanyakkan juga mengucup hajar aswad kalau boleh kalau dah tak boleh dah kena siku berdarah-darah bibir nak buat apa kan eh. yang berkat itu kalaulah rasulullah tidak cium hajar aswad itu niscaya Umar al-Khattab juga tak akan aku cium kerana berlumba-lumba orang nak cium Kerana seolah-olah Tangan kanan Tuhan di muka bumi Yang berjabat Dengan para hamba-hambanya Seolah-olah begitu Seolah-olah hanya sahaja Dahlah ia bersembah yang di, dihajar Kerana tempat itu adalah sebahagian daripada rumah suci Yang ditinggalkan oleh kaum Quraisy Ketika mereka membina dahulu Kerana tidak cukup perbelanjaan Yang halal Maka Hajar Ismail itu melengkung. Maka sebab itu apabila saya ulangi lagi. Lepas tawaf, hendaklah dia berada di Multazam. Antara Hajar Aswad dan juga pintu Kaabah berdoa. Lepas itu ke kanan sedikit setentang dengan Makam Ibrahim. Sembayang sunat tawaf di situ. Lepas itu berdoa lagi. Lepas itu bangun. Lepas itu pergi Hajar Ismail yang melengkung tu. Tuan-tuan semua sembahyanglah sunat di situ dua rekaan Lepas tu berdoa Ada doa buku tentang Hajar Ismail Lepas tu pergi ke belakang Ambil air zam-zam di kebelakang tu Allahumma Apa yang doanya? Untuk kita minum air zam-zam hmm? Allahumma inna nas'ulka ilman nafi'a Wa rizqan halalan tayyiba wa shifaan min kulli ya Allah jadikanlah kami ini dapat ilmu yang manfaat kalau dikurniakan rezeki yang halal yang baik-baik dan jadikanlah air yang aku minum zam-zam ini shifaan min kulli menjadi penyembuh ubat kepada segala penyakit sama ada penyakit zahir ataupun penyakit batin shifaan min kulli jadikanlah ia ya, ubat kepada segala penyakit barulah minum sampai berdiri Lepas tu kalau nak sa'i lah ke pintu sa'i. Tapi kalau dah tak sa'i, Tawafiyah sunat, baliklah lepas tu. Ha. Kalau nak baca Quran, baca Quran. Beli tuan-tuan. Kelebihan air zam-zam. Tidaklah -zam. ia minum air zam-zam sebanyak-banyaknya kerana ia adalah air yang paling baik di atas muka bumi Allah. Sebagai Nabi Nabi SAW bersabda, Ma'u zam-zamah lima syuriba wa annaha ta'amun tu'min wa shifa'un suqmin artinya air zam-zam adalah penawar untuk apa yang diminum ia juga adalah makanan yang mengenyangkan dan ubat yang menyembuhkan jadi siapa yang sakit minumlah air zam-zam seraya berdoa Allahu Akbar Banyak benda-benda yang ada di Mekah tu tuan-tuan. Tapi sekarang ni zaman penuh dengan halangan dan fitnah. Nak pergi Mekah pun tunggu sampai tahun 2050. 2060. Ya Allah. Apa yang silap saya pun tak tahu. Memang manusia dah ramai. Tapi ramai-ramai manusia kan negara mereka kan kaya. Uruskanlah Mekah dan Madinah itu sebaik-baiknya. Sebab peliknya satu semua hotel yang murah diruntuhkan untuk diganti hotel-hotel yang mahal kalau hotel tu semuanya mahal mana mungkin orang yang murah miskin boleh duduk ialah kita boleh lah orang oh Malaysia Indonesia masih boleh cari tapi kalau miskin macam orang Ghana orang Kenya kan orang Rwanda orang-orang yang di selatan Afrika Habsyah di selatan Sudan mereka mampu untuk menyeberang laut merah Naik kapal, tapi bila hotel terlalu mahal di Mekah. Mana mampu mereka nak sewa hotel? Akhirnya tidur di tepi-tepi jalan. Ini yang ada masalah umat sekarang. Nasibnya orang kaya ingin kepada kekayaannya, nasibnya orang miskin terlalu hina dan miskin. Okey, itu cerita tentang air zam-zam. Sekumpulan daripada pembesar-pembesar kaum Tentanglah meminum air zam-zam itu Kerana tujuan-tujuannya mulia Maka dengan izin Allah SWT Dan kudratnya serta berkat daripada Nabi SAW Mereka telah mencapai segala yang dicita-citakan Jadi kalau minum air zam-zam, tuan-tuan apa minum lah menghilangkan daripada kanser ke daripada penyakit ke darah tinggi ke tapi yakin sungguh lah tuan-tuan sesiapa yang pening ketika duduk di Mekah ambil air zam-zam itu menghadap Qiblat maknanya menghadap Kaabah membaca Alhamdulillah lepas baca sekali Alhamdulillah itu niatkan di air zam-zam itu untuk ubat sakit kepala ini pernah dilakukan oleh Imam Ash-Shafi'i ketika dia berada di Kaabah dia merasa pening kepala dia baca surah Fatihah lepas tu dengan keberkatan zam-zam dia minum akhirnya hilang sakitnya orang sakit perut pun begitu juga jadi sesiapa yang nak sakit nak cepat baik pergi Mekah pergi Kaabah minum air zam-zam di sana kalau tak ada duit minta dengan Haji Haji Majid insyaAllah dia bagi Haji Tin berada Allahu Akbar Hai, pergi Bandung satu keluarga boleh pergi pergi Mekah dua orang tak boleh pergi kan zalim tu eh? Allahu Akbar ketika wakuf di Arafah apa yang patut dilakukan hendaklah ia memperbanyakkan doa dan istighfar astaghfirullahalazim Allahumma anta rabbila ilaha illa anta wa khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika masyarakatuh A'udhu min syarri ma sana'atu Abu laka Wa abu bizambi faghfir li la yaghfiru illa anta Banyakkan istighfar Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Doa lah apa yang tuan-tuan nak doa Menundukkan atau merendahkan diri Tapi biasanya memang di padang Arafah ni banyak orang yang mengalirkan air mata kan. Sebab merasakan bahawa semoga Allah menerima segala taubat dan Allah reda terhadap apa yang kita lakukan. Okey. Pohonlah kepada Allah dengan bersungguh-sungguh dan benar. Hanya kepadanya sahaja tempat untuk menuju dan kepadanya pula tempat untuk kembali. Inna <coughs> lillahi wa inna ilaihi raja'un. Pohonlah kepada Allah untuk diri sendiri, untuk kedua ibu bapa, untuk rakan dan teman, untuk sekalian kaum muslimin umumnya. Dan sebelum itu kepada keluarga lah, kaum kerabat dan kaum muslimin seluruhnya. Pohonlah apa sahaja yang mengenai urusan dunia dan akhirat. Dan dada Rabbi warhamni wajibuni warfa'ni wazqni, wahdini wa'afini wa'afani. Itu doa ketika kita Duduk antara dua sujud Warzuk ni Kurniakan aku rezeki Rezeki amal soleh Rezeki harta benda Rezeki umur yang panjang Beramal dengan amal yang baik Rezeki keluarga yang baik-baik Soleh dan solehah Teman, sahabat-sahabat Orang-orang yang beriman Berjaya, mendapat rezeki yang baik-baik Terhendar daripada perkara-perkara yang mungkar Suka mengajak perkara yang ma'ruf Itu doa ketika salat mana urusan dunia pun kita minta urusan akhirat pun kita minta jadi kalau dalam solat pun kita minta pada ketika menunaikan fardu haji manasik haji juga patut kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak-banyaknya baik sambungan tuan-tuan mohonlah -tuan. apa saja yang mengenai urusan dunia dan akhirat sebab Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala yang dipohon itu ialah Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Pemberi dalam tangannya segala perkara yang baik pohon yang mempunyai semua khazanah langit dan juga bumi Allah lahuma fi samawati wa fi al Allah memiliki langit dan bumi pohonlah sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala tapi kadang-kadang pelik juga suami isteri ni kan lah tua-tua pergi Mekah kat Mekah gaduh je Tunggu yang bergaduh ni kadang-kadang pasal isteri kadang-kadang pasal suami yang isteri cemburu sangat orang lelaki tengok arab kan contohnya dia kan Ataupun dalam jamaah itu Ada ibu tunggal yang muda Yang diminat ha, ah, Bergaduh je kat Turun bas pun Bergaduh Naik lift pun bergaduh Turun hotel pun bergaduh Nak makan pun bergaduh Jangan begitu tuan-tuan eh? Kalau boleh Kita reda kan Jadikan bumi suci itu Untuk kita munajat kepada Allah Subhanahu SWT Baik Sambungan Disinilah suatu tempat pengharapan Yang paling utama kita mengharap sesuatu yang paling utama Dan suatu tempat Perkumpulan yang paling besar dalam Islam Ramai para malaikat dan para hamba Allah yang salih Turut hadir sehingga tidak dapat dikira benangannya Malaikat turun Ya Allah Hamba-hamba mu ni berada di padang Arafah Mereka memohon keampunan kepadamu ya Allah Ampunkanlah dosa-dosa mereka di kalangan Bani Adam ini umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mohon keampunan kepadamu ya Allah. Malaikat pun seraya mendoakan dan beristighfar dan mengaminkan doa-doa orang-orang yang mohon keampunan dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu riwayat yang mengatakan, Allah taala yubahi bi ahli al-mauqif ahli as-sama'i wa yashidu malaikatahu ala annahu ghafara lahum Agni li ahli al-mawafiq atau li al-mawqif, walaupun Allah Taala, li Nah, disebut bahawasanya Allah Taala merasa bangga dengan orang-orang yang berukuf di padang arafah di hadapan penghuni-penghuni langit, iaitu malaikat yang mempersaksikan. Diminta para malaikatnya untuk menyaksikan bahawasanya dia telah menghimpunkan mereka itu sekalian ingat wahai para malaikat sekalian ada di kalangan Bani Adam umat Muhammad ini mereka berhimpun banyak di padang Arafah dan bahawasanya Allah Taala telah mengkabulkan daripada orang-orang yang baik amalannya serta menyerahkan orang-orang yang jahat amalannya kepada orang-orang yang baik untuk disyafaatkan dalam banyak-banyak ni 10 orang yang baik ada seorang dua yang nakal yang jahat-jahat ni Maka kalau boleh dia dapat syafaat Yang sepuluh orang baik itu memberi syafaat orang-orang yang jahat itu. So, Sebab peringkat itu lah eh? Hebatnya eh? Padang Arafah Sebab itu ketika mana Padang Arafah itu dihuni oleh ramainya manusia untuk mohon ampun Pada 9 Zulhijjah Tidaklah kita yang ada di negara kita ini berpuasa Puasa sunat wukuf Arafah Kenapa gelincir matahari Arafah? Memanglah kita gelincir matahari di sini lebih awal Maksudnya waktu Zuhur di Mekah kita waktu Maghrib. Betul tak? Begitulah kan ganjaknya. Dia nak sembahyang Zuhur, kita sembahyang Maghrib. Jadi ala kuli hal, kita juga berdoa dengan kita berpuasa pada 9 Zulhijjah. Jadi kalau yang puasa lain-lain itu kan disunatkan muakkad. Jangan sibuk sangat. Kalau bolehlah setiap tahun kita berniat dari sekarang ya Allah beri aku sihat walafiat. afiat. Aku nak berpuasa untuk 9 Zulhijjah wukuf di Padang Arafah itu menyemai hari wukuf aku nak berpuasa supaya doa kita itu akan sama-sama dimakbulkan seperti mana orang yang berada di Padang Arafah kerana menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu athar tersebut <coughs> adalah sebesar-besar dosa menimpa manusia ialah apabila ia berwukuf di Arafah Lalu ia menyangka bahawa ia tidak diampunkan oleh Tuhan ha, Jangan begitu Engkau amat engkau tahu Dosa semua aku buat Satu je yang aku tak buat Menyembah berhala Menyembah patung aku tak buat Yang lain semua buat Seolah-olah dia sangka buruk dengan Allah Semua benda aku buat ni Yang jahat-jahat Kecuali sembah patung je berhala aku tak buat Jadi kadang-kadang orang begitu Dia rasa hampa Macam aku ni boleh ke Allah ampunkan Tak boleh begitu tahan, ya. Jangan kita sangka buruk dengan Allah sebab kita kena yakin bahawa Allah akan mengampunkan segala dosa-dosa kecuali syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah khabar pula tertera bahawasanya iblis laknatullah alaih tidak merasakan dirinya lebih rendah, lebih terjauh dan lebih berang seperti mana yang dirasakan di hari Arafah. Jadi ingat iblis paling marah kerana apa? Ketika itu dia tak boleh nak goda bani-bani Adam ini untuk melakukan dosa. Maka yang paling berang, yang paling menyampah, paling tak suka, tak disenangi oleh iblis adalah perangai bani Adam yang ketika dia wukuf di padang Arafah mengharap keampunan Allah. Maka sedih iblis. Jadi kalau nak tengok, jenama iblis kat Malaysia tak pernah sedih. Tapi kat Puan suci sedih. Sedih. Kenapa iblis? Aku dia tak boleh goda dah. Semua orang minta ampun dengan Allah. Allahu Akbar Itu satu khabar Kenapa? Disebabkan Ia melihat terlalu banyaknya rahmat yang turun di tempat itu Di tempat wukuf Arafah itu terlalu banyak rahmat Allah Iblis nampak Dan disebabkan Allah Subhanahu Wa Taala Mengampunkan orang-orang yang berdosa Yang sedang berwukuf di Arafah itu Maka sedihlah Iblis la'anatullah Allahu Akbar tapi bila Pak Haji, Pak Haji semua balik daripada kapal terbang, mengada-ngada pula nak bentak bantal lah apa semua. Pramugari kan lawa-lawa. Lupa kat Padang Arafah ni, menjelejih, nangis. Bila balik-balik naik kapal terbang, nak turun tangga nak minta pimpin dengan pramugari pula. Kadang-kadang ada tu. Allahu Akbar. Nyujian ni. Yang berniaga tu tak payahlah. Berniaga tu benda yang harus berniaga tu laisa alaykum junah laisa alaykum junah antabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafat tidak salah artinya tidaklah salah atau berdosa jika kamu mencari kurniaan rezeki daripada Tuhanmu iaitu Allah Subhanahu taala tetapi jika kamu berangkat daripada Arafah itu Lepas itu kamu nak berniaga di kota Mekah itu Maka benda itu harus Boleh tuan-tuan baca sendiri Tidak salah Berniaga ketika kita mengerjakan fardu haji Dengan barang dagangan Dengan tujuan untuk bertukar-tukar barangan Maka benda itu tidaklah salah Ini ya, tuan-tuan ya Akan tetapi mendirikan niat haji tanpa dicampuri perkara yang lain adalah lebih utama dan menyertakan sesuatu daripada urusan perniagaan yang tidak menghalang menghalang amalan haji dan tidak mengganggu gugat perasaan di hati tidaklah mengapa jadi jangan sibuk kita berniaga sehingga kita lupa untuk berzikir baca Quran bermunajat beristighfar Jangan jadikan barang dagangan kita itu untuk kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Maka benda itu harus boleh. Tidak mengapa. Hanya yang dicela ialah sesuatu yang merungsingkan hati dan mengaju perasaan untuk mendirikan rukun rukun Yang amalan haji dengan sempurna. Takut terganggu. Wajib haji terganggu kerana soal-soal perniagaan. Rungsing hati risau takut rugi dan sebagainya. Takut mengganggu itu saja itu yang tercela. Wahai para haji, hendaklah kamu bercakap berjaga-jaga daripada perkara-perkara yang mengganggu gugat urusan haji kamu. Jika kamu ingin mendapat haji yang mabrur atau dikabulkan dan sa'yun yang masykur, segala usaha yang kita lakukan itu kita merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hindarkan daripada perniagaan yang boleh mengganggu gugat kelangsungan rukun dan juga wajib haji. Ingat sekadar itu tuan-tuan Ngaji ni tak boleh lama-lama Kalau lama-lama nanti Jadi cerita lain lah Pasal apa ustaz tak mau berdua berhenti ni Dalam kaedahnya senang tuan-tuan Tapi dalam perlakuannya kadang-kadang Masa kita di masjid untuk Duduk ektikaf Masa kita nak berzikir, masa kita nak berdoa, masa kita nak beristighfar, nak munajat, masa kita baca Quran. Lebih sikit dibandingkan dengan urusan kita di dunia. Tunggu Pergi berjalan pergi hotel Sembang di hotel Makan minum di hotel kan Berbelanja shopping dekat kedai-kedai Lebih lama daripada duduk di masjid Untuk baca Quran Lebih lama daripada kita berzikir Dan beristighfar Dan lebih lama daripada tawaf Tawaf paling handal musim haji satu jam Shopping daripada pukul 10 pagi sampai zuhur beban bawa balik sebeban bawa balik sebeban asalnya satu beg isteri satu beg suami balik lima beg isteri lima beg suami baik bawa Mekah tu buat balik ke Skudai Bang Man tolong bawakan separuh daripada kedai Mekah tu bawa ke Skudai ke Johor Bahru senang aku nak shopping Jangan tamak sangat tuan-tuan Memang duit kita ada Kuasa membeli kita tinggi Paling-paling handal pun kita nak beli baju Paling-paling handal nak beli emas Paling-paling handal pun nak beli minyak wangi Itu je Makan dah tentu makan Mana boleh nasi Arab Mekah nak dia bawa balik Basilah Yang boleh pakaian dia Nak beli jam tangan Jam tangan kat sini pun lambat-lambat lah. Kat malam je Banyak jam tangan Banyak kan? Tak salah Maksud saya boleh berbelanja tetapi benda yang memada. Sebab di kota suci Mekah ni, kedai dia terbuka macam-macam barang yang hebat-hebat. Jadi jangan kita terpengaruh banyakkan masa hanya sekenar berbelanja macam shopping. Boleh tetapi jangan keter, jangan keterlaluan. Banyakkanlah kita bermunajat, berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau pun nanti Tuan-tuan nak kepada shopping tu lagi juga Teringat tentang kedai-kedai di Mekah Teringat kedai-kedai yang ada di di Madinah Tak berkesempatan ketika sibuknya menunaikan fardu haji Tuan-tuan insya Allah dipanjangkan umur berazki Bawa keluarga pergi Mekah semula untuk menunaikan umrah Maka niatnya itu insya Allah akan dikabulkan Saya tak sempat selama 43 hari meninggalkan tanah air Untuk menunaikan fardu haji kerana sibuk dengan umrah dengan urusan-urusan banyak di masjid banyak tentang baca Quran bermunajat badan pun tak berapa sihat kan orangnya terlalu ramai kan tak sempat untuk shopping tak apa nanti satu ketika Allah kurniakan kita rezeki kita bawa family kita untuk pergi umrah panjang masanya boleh kita melakukan ibadah umrah di samping itu boleh melihat kota suci Mekah dan di tempat-tempat yang lain kita boleh ziarah jadi insya-Allah jadi jangan tuan-tuan rasa sempit masa Waktu haji Dan merungut pula Apalah pergi haji ni Tak ada cerita lain Macam jam kat Kuala Lumpur je Dah maki hamun pula Marah Aku tak naklah pergi haji sebab orang ramai sangat Hei Kalau tak mau ramai orang sangat Kuburkan kat tanah kubur orang tak ramai Memang pergi haji orang ramai Nama je pun menunaikan fardu haji Wukuf di Padang Arafah tu memangnya orang ramai kalau pasar pandan pun kadang bergesel bau, itu bau pasar pandan. Ini lagi orang nak pergi haji. Jangan jadi bahalul sangat. <laughs> Marah, aku tak nak lah pergi haji, sibuk sangat, orang ramai sangat. Astagfirullahaladzim. Memang pergi haji orang ramai. Kalau orang tak ramai itu, duduk kat rumah lah. Duduk kat bilik. Pasal kan sejuk. Jiran pun tak kenal orang pun tak duduk. Santai. Tak ada cabaran tuan-tuan wallahu alam semoga Allah SWT memberkati niat tuan-tuan eh? satu hari nanti akan pergi haji semula satu hari nanti akan menaikan ibadah umrah membawa ahli keluarga terutama kepada anak-anak yang nak membawa ibu dan juga ayahnya penuh dengan kesabaran insyaallah subhanakallahumma wabihamdika asyrad anta astaghfiruka wa atuubu ilaik bismillahirrahmanirrahim innal insana إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق تواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته